Hey, I woke up bad. So, untuk segmen reaction kali ni, saya nak react apa? So, hari ni saya nak react Aminkan Baju Raya. Tapi dalam versi fanmade. So, sebelum ni saya nak react, tapi yang tu daripada Monster. Tapi yang ni fan sendiri yang terlibat dan juga yang AT dapat dah macam ni. So walaupun sekarang ni dah 10 Syawal, so react je lah. Okay, pakai benda ni lah. Okay. Dia punya intro je sama. Sifuden. Sifuden pun ada. Cantik rumah. Cantik doh dia punya langsir je ni. Ni bukan berarti nak bakar tu ke? Ini pula dia buat kat kedai casing. Bukan biasa-biasa. Rasa semua buat kat rumah je kot kan? Ya. Yeah. Kan ada yang buat kat tempat lain. Baju warna-warna ni. Oh, ni dia dengan background sekali bertukar. Oh, ni dengan pokok apa merata. Memang apa, sumpah nice dia punya pokok-pokok ni. Nampak apa? Nampak lawa. Tak tahu cerita tapi memang cantik lah. Pakai baju apa? Sekejap. Transition ni memang cantik. Oh, ni berarti yang buat kat kedai casing tu. Tengok dia tukar dekat apa kedai casing je. Encik Salihin. Tu Kak Carol. Okay, nak beraya this year. Duduk rumah main PUBG je lah kan. Satu, dua, tiga. Yang mana nak pakai baju apa? Kenapa background dia sama macam saya punya? Cantik dia punya transition dia ni ya. Oh, apa sih pun dia, pakai solar. Eh, dia berada nak bakar tu kan. Apa lagi, Kero Nazmi. Lama tak nampak dia. Tengok ada apa lagi ya. Kak Brian 13. Maaf lah tak sempat nak sebut semua. Ah, Cik Sari Hizi. Banyak lagi ya. Okay, komen saya untuk music video kali ni. Sorry, saya dah pernah tengok dah yang versi tahun lepas punya. Yang mana daripada channel yang sama juga, iaitu daripada Soraya Al-Karid ataupun lebih mesri panggil Kaswa ataupun Kak Kaswa lah. So saya juga terlibat lah dalam music video ni lah sebenarnya. Yang mana saya diberi dua bahagian. Yang mana first yang part last kali tu dengan part yang baju raya tu lah kan. So saya just hantar je macam macam biasa lah. Tu je lah kan. So lepas tu kita boleh nampak apa tahun ni punya dia punya location ni pelbagai kan. Ada yang buatkan kedai casting kan. Lepas tu apa, ada main game tu. Dan juga saya suka part yang apa, yang langsir tu dengan yang apa pokok-pokok kat belakang tu. Yang tu sumpah, apa sumpah cantik. Dan apa, part saya punya pula biasa je sebab background ni je saya guna kan. Sebab ialah nak buat kat tempat lain pun bukannya cantik mana ke, cari kat sini je lah kan. So saya rasa saya rasa tu je lah apa saya nak komen untuk music video kali ni. And kepada Soraya Al-Karid, kalau awak tengah tengok video ni, memang sumpah cantik dan jangan risau, saya takkan bakar awak. So mungkin next year, manalah tahu macam Papa Pipi nak buat lagu Aneka Baju Raya versi yang ketiga, manalah tahu yang nyanyi tu lelaki ke kan. So kalau nak panggil untuk fan music video ni, panggil saya sekali. Dan juga panggil lah macam apa, macam biasa Salihin, Sifuddin dan juga semualah apa, Pani Monster, YouTuber semualah. So saya rasa, dia lupa nak cakap, editing mantap dan juga transition pun mantap. Dan juga kepada semua pun memang nice kan.
So, saya sampai situ dalam video saya untuk kali ini. So, apa komen korang? Saya sekarang komen korang boleh tinggalkan kat bawah. Jangan lupa untuk subscribe channel ini sebelum saya bakar korang. Dan jumpa lagi di video kerantang. Bye!